Assalamualaikum semua. Dan selamat kembali ke channel Multi World Studio. Apa khabar korang semua? Min berharap korang semua dalam keadaan sihat sejahtera. Hari ini, Min akan menerangkan era-era yang ada di Universe Kamen Rider. Apakah era-era yang ada di Universe Kamen Rider? Mari kita terus ke video. Era Kamen Rider pertama ialah bermula dari era Showa pada tahun 1971. Kamen Rider yang ditayangkan pada era Showa dipanggil Showa Rider. Kamen Rider pertama di era Showa ialah Kamen Rider Ichigo. Kemudian diteruskan oleh Kamen Rider Nigo, V3, Rider Man, X, Amazon, Stronger, Sky Rider, Super One, ZX, Black, Black RX, Shin, ZO dan diakhiri oleh Kamen Rider J. Tahun tayangan bermulanya era Heisei bagi Kamen Rider ialah pada tahun 2000. Kamen Rider yang ditayangkan pada era Heisei dipanggil Heisei Rider. Era Heisei bagi Kamen Rider mempunyai dua fasa, iaitu fasa pertama bermula dari tahun 2000 hingga 2009 dan fasa kedua pula bermula dari tahun 2009 sehingga 2018. Kamen Rider bagi era Heisei fasa pertama ialah Fuga, Agito, Ryuki, Fize, Blade, Hibiki, Kabuto, Den-O, Kiva dan Decade. Kamen Rider bagi era Heisei fasa kedua pula ialah Double, OOO atau Oz, Forze, Wizard, Gaim, Drive, Ghost, S8, Bill dan diakhiri oleh Zio. Era Rewa bagi Kamen Rider bermula pada tahun 2019 sehingga kini, iaitu tahun 2021. Buat masa sekarang, terdapat dua sahaja Kamen Rider untuk era ini, iaitu Kamen Rider Zero-One dan Kamen Rider Saber yang masih lagi ditayangkan di Jepun. Itulah dia era-era yang ada di Universe Kamen Rider. Min berharap korang semua enjoy dengan video ini dan jika korang suka boleh like and share ke kawan-kawan korang sebagai tanda korang semua support channel ini. Jika Min ada tersalah kata dan maklumat, korang semua boleh betulkan di ruangan komen di bawah. Akhir kata, Assalamualaikum dan jumpa lagi.